Oke guys, assalamualaikum dan selamat kembali ke Massive Productions. So, hari ini guys aku mau bagi tahu setelah sekian lama aku tinggal di Sandakan nih, rupanya aku baru tahu rumah Agnes Kid tuh ada simpan cerita-cerita seram. Sebenarnya aku tengah cari cerita-cerita yang menarik untuk kita buat konten, tapi aku terpikir juga Sandakan ini tiadakah cerita-cerita yang menarik. Jadi aku pun terjumpa lah cerita misteri di rumah Agnes Kid nih. Jadi alang-alang kita membuat konten, so hari ini kita cerita tentang misteri di rumah Agnes Kid. Guys, kepada yang belum tahu, rumah Agnes Kid nih terletak di Sandakan, Sabah. Jadi nanti kalau kamu jalan-jalan di sini, kamu boleh datang tengok rumah Agnes Kid nih sendiri. Rumah Agnes Kid nih dia berada di atas bukit di Jalan Istana. Dari sini view memang cantik, kamu boleh tengok view satu Bandar Sandakan. Tapi sebenarnya aku sendiri belum pernah lagi masuk di rumah Agnes Kid itu, sebab aku ingat rumah Agnes Kid ini dia macam museum biasa-biasa saja, sebab area situ dia ada English tea house untuk kamu minum-minum kopi. Hari ini baru aku tahu rupanya rumah Agnes Kid itu ada sejarah dia sendiri. Guys, cerita rumah Agnes Kid ini sebenarnya begini. Rumah ini pernah didiami oleh seorang penulis tersohor daripada Amerika Syarikat, yaitu Agnes Newton Kid bersama keluarganya. Antara buku yang famous Agnes Kid ini pernah tulis adalah Land Below the Wind, buku yang menceritakan tentang adat resam dan budaya rakyat tempatan pada masa itu. Dan silap aku, disinilah Sabah dapat gelaran negeri di bawah bayu. Jadi Agnes Kid ini sebenarnya dia tinggal di rumah tuh sebelum Perang Dunia Kedua. Time itu memang dia dengan keluarganya happy lah tinggal di rumah tuh. Iyalah, rumah di atas bukit, cantik, luas pula tuh. Lepas itu Perang Dunia Kedua pun meletus. Jadi Agnes Kid dengan keluarganya ini pun balik ke Amerika Syarikat. Jadi sekitar tahun 1946 Perang Dunia Kedua pun telah tamat. Jadi Agnes Kid dengan keluarganya tuh balik ke Borneo Utara. Tapi malangnya rumah yang orang tinggal tuh hampir musnah akibat perang. Jadi rumah tuh dibaiki semula untuk Agnes Kid dan keluarganya tinggal semula di rumah tuh. Jadi guys, disinilah bermula cerita gangguan-gangguan di rumah Agnes Kid. Jadi cerita pasal gangguan-gangguan yang dialami oleh Agnes Kid ini sebenarnya dia ceritakan bila mana dia mau pulang selama-lamanya ke Amerika Syarikat. Dia ada tinggalkan satu catatan seram yang berbunyi, saya sebenarnya tidak percaya dengan hantu, tapi setiap hari saya nampak sosok seorang wanita mengucapkan selamat tinggal kepada suaminya, mengambil anaknya lalu turun ke jalan dan berjalan seorang diri. Jadi guys, dari apa yang Agnes Kid tulis tuh sebenarnya dia ada nampak ibaratkan ada satu lagi keluarga yang tinggal di dalam rumah dia bersama-sama diorang. Sebab setiap hari dia akan nampak keluarga tuh macam perempuan tuh mengucapkan selamat tinggal kepada suaminya macam dia mau pergi kerja. Lepas tu dia akan ambil anaknya. Anak tu pun tak tahu dari mana. Dia akan turun pergi jalan raya dan terus jalan sampai ke ujung jalan satu orang. Hari-hari dia akan nampak begitu. Jadi ada satu hari ini dia pun macam curious. Lepas tu dia pergi tengok perempuan tu pergi mana, dari mana. Lepas tu dia tengok perempuan tu turun pergi jalan. Dia jalan sampai hujung jalan. Lepas tu perempuan tu menoleh dengan dia. Lepas tu melambaikan tangan. Jadi itu sejalan Agnes Kid ada cerita pasal gangguan yang dialami. Sebab time tu pun dia memang mau balik pergi Amerika Syarikat sudah. Jadi lepas dia balik tu ada satu keluarga yang ganti dia tinggal di rumah, yaitu keluarga G.L. Carson. Keluarga G.L. Carson ini tinggal sekitar tahun 1955 hingga 1967, lebih kurang 12 tahun dia tinggal di rumah tu. Jadi guys, G.L. Carson ni dia ada seorang istri, nama istri dia Rosemary. Jadi guys, Rosemary ni dia selalu tinggal berseorangan di rumah sebab G.L. Carson ni dia kerja time tu di luar kawasan. Dia kerja di kota Kinabalu, Sabah. Jadi dia cerita dalam 12 tahun dia tinggal tu ada satu malam dia tersedar waktu subuh. Dia dengar bunyi-bunyi macam bilik di hujung rumahnya tu terbuka, tertutup, terbuka, tertutup. Jadi mungkin time tu dia terfikir mungkin angin yang buat pintu bilik tu terbuka, tertutup. Jadi dia pun tutuplah balik matanya. Lepas tu
dia dengar ada bunyi tapak kaki berjalan ke arah biliknya. Itu bila dia buka mata guys, dia nampak ada satu lembaga perempuan berdiri di ujung katilnya. Dia pun apalagi, memang dia pun terkejut. Lepas itu oleh sebab dia terlampau takut, dia pun terus pengsan. Lepas itu dia tidak ingat apa-apa sekalipun yang berlaku lepas perkara itu terjadi. 12 tahun keluarga Rosemary ini pun tidak tinggal sudah di rumah itu. Lepas itu ada lagi penghuni baru yang masuk, yaitu keluarga Tom Bales. Oke, keluarga Tom Bales nih dia tinggal di rumah tuh lepas keluarga Rosemary sekitar tahun 1967. Jadi ceritanya pada keluarga Tom Bales nih pula lain sedikit, sebab yang mendapat gangguan tuh adalah pembantu rumah keluarga Tom Bales. Jadi ceritanya ada satu hari dia punya pembantu rumah nih buat kerja dia macam biasa, tapi mungkin pada waktu malam itu dia perasan macam ada orang yang perhatikan dia daripada tangga. Dia tengok ke arah tangga tuh, rupanya memang ada satu kelibat wanita yang sedang berdiri di atas tangga tuh melihat dia buat kerja. Kalau kamu yang berada dalam keadaan pembantu rumah tuh, apa yang kamu buat? Daripada 3 cerita keluarga nih sebenarnya, dia sebenarnya macam mengisahkan satu entiti yang sama. Daripada Agnes Kidd kepada Rosemary kepada pembantu Tom Bales nih, dia ceritakan tentang sosok seorang wanita yang macam tinggal di dalam rumah tuh. Mungkin juga perempuan yang dorang nampak tuh merupakan mangsa ataupun korban semasa Perang Dunia Kedua. Apa pendapat kamu? Kamu tulis di ruangan komen. Tapi guys, sejauh mana cerita misteri yang diceritakan di rumah Agnes Kidd ini masih menjadi tanda tanya, sebab selepas cerita daripada 3 buah keluarga tuh, sebenarnya banyak lagi keluarga yang tinggal di rumah tuh tapi tidak pernah ada seorang pun yang lihat ataupun mengalami sebarang gangguan semasa tinggal di rumah tuh sampailah ke hari ini. Jadi guys, apa yang misteri kekal menjadi misteri. Itu dia dengar bunyi tapak kaki berjalan ke arah biliknya. Itu saja video pada hari ini. So terima kasih kerana sudah menonton. So share video ini kepada rakan-rakan jika video ini menarik. Jangan lupa like, komen dan subscribe juga sebagai tanda sokongan. Sampai kita berjumpa lagi pada video akan datang. Assalamualaikum, bye bye.